Assalamualaikum dan apa khabar kawan-kawan Kembali lagi kita dalam percubaan aku untuk eh, membuat satu siri bernama Kenali Penerbit Jadi kalau korang tak tengok episod yang lepas Aku dah letak dekat atas ni Jadi tolong tengok Alright, straight to the point Episod kali ni aku dah berjaya mengajak pemilik The Bibliophile Bookshop dan Bibliopress Bang Kiri Dragon Uh, thank you thank you Saudara Faiz atau Mat Pikachu. <laughs> so, so thank you Saudara kerana uh, mengundang saya uh, pada malam ni. Okay sebenarnya saya masih baru dalam dunia penerbitan. Saya adalah seorang penjual buku dari tahun tapi ini kecil-kecilan dari 2016 masa tu jual satu buku, dua buku macam kita baca buat ulasan, orang suka orang beli lah, macam tu. Ini kalau proper syarikat tu boleh kata 2018 Februari baru kita, saya menjual buku secara uh, besar-besaran uh, saya mendapat menjadi uh, dropshipper dan then, then, uh, saya juga import bukan import uh, saya selalu pergi ke Indonesia beli buku tapi yang tu pun bermula pada tahun 2019 dan kemudian kali terakhir saya pergi ke Indonesia pun 2020, masa tu lagi seminggu ke dua minggu. I think selepas seminggu tu, seminggu atau dua minggu lockdown. Yang first kali, March last year, March tahun lepas. Sebenarnya saya terus terang, saya pergi ke Indonesia 3-4 hari memang best gila. Kalau hari ke-4, hari ke-5 ke dah mula merindu Malaysia. Bukan sebab emak ke atau keluarga ke atau kawan atau makanan. Dia macam... Ini bukan negara saya ha, macam tu. Dia macam kita akan jadi macam okay, saya kena balik uh, secepat boleh. Uh. Walaupun suasana, suasana buku dekat Indon tu macam lagi lagi best tapi still rasa rindu kat Malaysia tu ada. Ah ha, betul. Orang dia uh, orang dia sangat mesra semua. Semua agak agak sempurna. Cuma dari kesesakan lalu lintas mereka agak boleh jadi sangat terol lah tapi overall aa, memang negara yang baik cuma itulah kita akan rindu Malaysia dan saya selalu aa, membawa buku dari Indonesia dan kemudian pada satu hari aa, saya memang mula-mula jual buku Indonesia dan saya terfikir kenapa buku-buku ni kita tak boleh buat di Malaysia apa-apa maksud kau maksud kau dengan tak boleh buat dekat Malaysia buku-buku contohlah seni dalam peperangan kenapa kita kena beli buku Indonesia kenapa Malaysia tak ada aa. And then masa tu saya tahu saya buat market research lah masa tu first time kan first buku yang kita terbitkan. Okay buku ni ada tak? Okay and then saya tengok PTS uh, dia pernah terbitkan 2011. Tapi cuba bayangkan 2011 sampai 2020 tak ada orang terbitkan. Yang 2011 pun dia sebenarnya buku komik. Dia ay ayat tapi bentuk bergambar. Dia macam light, light novel punya lah. Dia tak setebal macam mana. Haa uh, dia sebenarnya buku Sunze ni kalau baca memang dia agak nipis Okay okay Haa nah, cuma yang versi PTS tu dia buat dalam bentuk gambar Ayat-ayat Sunze tu dia buat dalam versi gambar lah Okay okay, okay. Dia sebenarnya bagus juga untuk kanak-kanak dan sebagainya Kanak-kanak remaja sekolah kan Hmm betul betul And then pada September saya mula menjadi lebih serious saya mula cari buku ke apa yang kita boleh buat. And then saya pun okey lah. Tak apa kita buat buku Sunza. Masa tu saya approach Fahmi Mustafa. Penterjemah sulung kami. And then saya. Tapi sebelum saya cari Fahmi tu. Saya jumpa Abang Asri. So seorang. Uh, dia penasihat untuk banyak pelbagai penerbit. So saya jumpa dia. And then saya tanya dia macam macam, macam ni macam mana. Uh, and then. Dia bagi tunjuk ajar dan saya terus uh, menerbitkan buku pertama pada Oktober. So harap pengenalan yang baiklah, ha, baik lah saudara Bagus-bagus yang tu Jadi kiranya uh, uh, Sorry aku akan guna kau aku eh dalam sesi ha, ni sajalah ha. Jadi ya, kiranya kau kau akan Awal-awal kau start sebagai penjual je Jadi macam dropship semua tu Ah ha, Memang hmm. macam biasa je So daripada dropship tu kan Macam mana tiba-tiba boleh ada idea nak ke Indon Oh, yang tu sebenarnya saya suka buku Indonesia. Dia punya bahasa atau pemikiran memang boleh kata melangkaui lah. Kita sebenarnya kalau kita menterjemahkan banyak buku-buku luar negara dalam bahasa Malaysia, sebenarnya sin buku kita dah berubah sekarang lah sebenarnya. Maksud saya banyak tu kalau setahun kelasir lah setahun industri uh, menghasilkan mungkin kata 50 hingga 100 kan. 50 hingga 100 buku-buku terjemahan luar negara. Kalau versi Indonesia let's say 200. Takkanlah kita boleh menerbitkan 200 karya dalam setahun kalau karya terjemahan dunia kan. Saya rasa kita punya penulis dia akan berubah dengan begitu cepat. Berubah di sini maksud dia macam cara pemikiran, cara penulisan dan sebagainya. Berubah semua ke ke macam macam mana aku tak tahu. Apa mas, kau kata berubah tu? Berubah dari pembaca kita ke penulis ke ke macam mana? Okay berubah dari bilangan penulis, penulis okay, macam negara kita tak banyak penulis kan tak cukup banyak lah and then uh, penulisan yang pasal benda-benda yang lebih bersifat non non fiction and then lagi lagi dalam lagi lagi mendalam ah uh, benda-benda macam falsafah Sebenarnya buku kalau pergi Indonesia kan, buku falsafah saja banyak. Bukan sebab mereka pandai, lebih pandai atau something like that. Rezeki kalau kata nak kata uh, ekonomi mereka bagus pun tak boleh. Sebenarnya ekonomi mereka dua tahun, tiga tahun ni yang sedang uh, naik dengan tinggi. Sebenarnya mereka pun macam kita. Cuma perbezaan mereka dari muda, mereka dah baca buku, semua buku-buku power, buku-buku luar negara dalam bahasa Melayu, bahasa Indonesia. So benda tu, benda ni akan mengubah daya fikiran mereka. Oh, okay, okay, okay. Kau okay. tahu dah Indon. Kalau baca berita Indon sekarang ni lagi lantang lah. Banding dengan kita Itulah dia macam lantang and then uh, lagi kritis and then penulisan pun lagi mendalam. Penulisan mereka yang biasa pun agak mendalam. Kalau penulisan-penulis mereka lebih kritis. Tapi di Malaysia pun ada beberapa penulis. Contoh kan contoh buku-buku macam Aiman, Zami. Sebenarnya kita kalau golongan milenial 20-an kita tak banyak penulis tau. Kalau saudara perasan. Oh ya. Yeah. So itu salah satu masalah yang kita menghadapi lah. Penulis kita kebanyakannya 30 dan ke atas. 20-an tu kurang. Oh okey. baru, baru tahu benda tu. <laughs> hmm, ya. Yeah. Adalah beberapa Iman, Daniel. Dia so, baru, sekarang ni baru nak keluar lah kiranya. Dia dah keluarkan satu ke dua ber tiga buku macam tu. So, harap-harap dia keluarkan lebih lah. Tapi memang hmm. macam tu lah dia kita perlu banyak penulis muda dan penulis baru sebenarnya. So itulah terjemahan ni akan membantulah apa sesiapa yang muda-muda kan macam umur 10 hingga 20 mereka membaca dari sekolah buku, -buku ni semua akan mengubah mereka. Buku Sun Tzu Sang Penguasa cuba bayangkan dah umur umur yang muda dah baca buku-buku Sang Penguasa cara mereka berfikir pun akan berubah. Ya betul betul. Dia akan efek juga betul. Hmm. Itu pun saya belum tambah banyak lagi. Sebenarnya saya ke buku Indonesia satu and then saya mempunyai minat pada falsafah, psikologi dan sosiologi kan. So Indonesia boleh kata uh, dia hub dia hub yang besar untuk buku buku begini. Di Malaysia kurang sikit. Adapun kebanyakan pengenalan dan sebagainya. Oh, dah tak tak mendalam lagi. Bukan tak mendalam macam mana. Dia memang betul-betul surface sajalah betul-betul. Ah, -betul. Uh, betul. And then dulu saya jual buku jajah tabiah and then saya saya pernah menjadi penjual tertinggi jajah tabiah dulu lah dulu masa Jun masa tu tak ingat berapa buku tapi 350 buku kalau kalau tak salah saya lah saya ingat lagi tapi itu antara pencapaian yang dia awal sampai man bila-bila kita akan ingat tau benda-benda macam ni kan so itulah ya yeah. sebab yang tu pun jadi macam stepping stepping stone untuk kau kan ah betul lepas tu sebenarnya lepas Jun tu lebih ramai orang mengenali dan sebagainya saya pun buka kedai buku sebenarnya. Kan Ju, Julai Julai 18 tahun lepas saya buka ni dah hari ni 17 kan. So itulah kerja lagi uh, ah, lusa lusa. Hmm. Lusa dari universiti. <laughs> <laughs> okay okay. Tahniah tahniah. Jadi itulah sedikit pengenalan untuk kiri darin. Jadi jom kita sembang untuk right, eh, sejarah bibliopress. Jadi aku tengok juga website kau ni. Dia macam intro dia pun dah, dah tulis lah as an online store ah uh, ya yeah. bibliobuku.com eh ha ya yeah, ya yeah, ya yeah. oh okey okay. yang tu ah uh, yes bookshop tapi website tu kami nak upgrade lagi tapi itulah website tu bibliobuku.com satu lagi baru siap hari ni bibliopress.to bibliopress.com Bibliopress.com tak ada domain tu. The Bibliopress.com ada. Boleh. Ada. Ah uh, baru baru hari ni siap. So tapi itu pun okey kami nak uh, improvise lagi. Kami nak uh, naikkan quality dia lagi. Mister tu website website dia bukan boleh mantap terus. Mesti ada beta apa semua tu, beta alpha version dulu. Ha Ah <laughs> tu. <betul. laughs> jadi kau start jual buku. Lepas tu baru terbit. Baru jadi penterjemah. Ah ha, dia dia satu benda yang positif di mana saya dah ada rangkaian pembeli rangkaian pembaca networking tu kan saya dah siap dia punya foundation tapi sebenarnya saya saya promise saya sumpah saya tak pernah fikir yang saya akan jadi penerbit sebenarnya benda yang saya start sebagai penerbit ni bukan sebab cita-cita atau ingin jadi ingin kekayaan sebenarnya dia eh bukan klise pun sebab saya nampak eh dekat negara kita tak ada orang buat ke benda ni. ha, macam tu lah. Okay, so sebenarnya ITBM buat tapi ITBM dah stop. Kalau ingat tahun lepas kan ITBM dah tak print buku-buku. Dia jual buku dia je. ha, dia orang dah tak print buku dah. Macam contoh lah. Okay, sekarang politik kandang, Animal Farm tu buku yang sangat baik kan. Tapi mereka perlu print. So sebenarnya uh, ada jugalah rancangan saya minta mereka kalau boleh kita jual bersama something like that. Nantilah tunggukan. So basically saya tak pernah ingin jadi penerbit. So penerbitan ni saya buat sebab tiada orang buat lah. Jadi awalnya masa kau jadi agent memang kau target habis kuat nak jadi bookstore sajalah awal-awal. Ha, so sebenarnya kan Julai tu, Julai tu saya buka kedai fizikal kan. Okay, okay. August saya rasa PKP baru habis eh. Julai ke August masa tu? Julai, August ha, lebih kurang time-time ni lah juga. Bulan Julai, August. ya. Yeah. Ah, so masa tu Julai ramai orang datang, Ogos ramai orang datang. Memang banyak sangat orang datang tau. Ogos tu sebenarnya Ogos satu tu satu hari tu uh, banyak banyak sangat sales sebab orang mula mengenali kan semua limpahan duit tu saya invest dalam book book uh, book publishing lah penerbitan buku pada Oktober. Oh. Jadi kira hasil daripada Oktober tu time tu lah. Okey kau dah ada modal dah kau dah fokus untuk get more books untuk translate lah macam tu lah. Ah, kali pertama tu saya buat buku Sunzi. Kali kedua buat buku dari India. Dari India ni ya, hak cipta dia tak mahal sangat lah. Dan buku yang ketiga tu saya perlukan judul masa tu. Saya nak menemikan karya orang, saya pun try tanya kawan saya lah Syed Ahmad Fatih. Sebaiklah dia kata okey. So buku tu pun agak bagus sebenarnya. Banyak orang puji. Walaupun hmm. jual dah, dah dijual seribu unit. So memang orang pun agak impressed dengan karya tu lah. Boleh kata itu karya pertama kami dan banyak yang dipuji lah. Hmm. So boleh lah juga kira dah dapat pujian tu just start start going the flow lah tu. Dah dapat dah. Ah ha, betul. Tapi itu buku ketiga yes. Oh ketiga. Jadi awal-awal kau start kau seorang ke macam mana? Uh, sebenarnya bro uh, Sampai Jun Okay sampai Oktober tahun lepas Sampai Jun tahun ni Memang seorang Tapi bukan Saya buat semua seorang Editor uh, Penterjemah Semua kita outsource kan Tapi memang semua satu orang Memang busy sangat gila, Memang busy sangat lah Sebab saya Tak bayar gaji saya sendiri tau Masa Bibliopress tu Adalah sikit-sikit Macam rm RM1000 Sebab bayar tu pun Bayar Sebab uh, Apa satu perkataan tu Formality ah uh, bayar sebab ah uh, bayar sebab kena bayar macam tu something lah like dalam bisnes ni bisnes ni kalau kita nak tengok bisnes tu bertahan kita kena bayar kepada sendiri supaya nampak okey bisnes ni kalau mampu bayar untuk saya kepada saya tak ah uh. so memang kalau mampu tu saya halam tapi awal-awal tu memang susah sikit banyak perbelanjaan dan saya boleh kata kami membuat semua, saya buat semua satu seorang. Walaupun ada editor dan ada proofreader. Cuma awal tu saya telah memberi karya-karya saya kepada beberapa editor, proofreader. Uh, masa tu belum ada proofreader. Editor masih baru lagi kan. Tak, tak tahu pasal proofreader sangat. Betul-betul newbie masa tu. Jadi kira-kira awalnya kau beli, kau masuk dunia penerjemahan ni dengan tak tak ada idea apa benda yang akan kau hadapi gitu sebenarnya ada tapi proofreader tu uh, saya ingat okay editor dah kalau dia buat benda tu perfect saya dah baca sekali okay dah, dah boleh ini. tapi itulah uh, editor pun sebenarnya editor tak buat buat kerja yang rush lah yang awal-awal kan awal-awal tapi so far semua editor penyunting memang serius lah yang terbaru jadi kira-kira awal-awal kau buku kau kau seorang sajalah penterjemah bukan penterjemah pen yang macam pengurus dia lah pengurus macam saya cari penterjemah saya cari layout saya cari editor saya cari pencetak macam tu proses dia lah so June June saya nampak ada sedikit masalah dekat quality quality dari teks untuk saudara kan saya just tambah lah kita punya buku dari layout dari kertas boleh kata selalu dipuji bukan oleh pembaca tau orang industri pun uh, pujilah layout dengan kertas tu cantik Cuma ada banyak typo dan uh, sebegitu. Saya nampak, okey, masalah ni kita kena selesaikan. Saya pun bawa seorang pengurus. Dia macam saya juga, tapi dia lagi power dalam bahasa Melayu lah, bahasa. Kesusahateraan, sastra, sempat tu kan. So, dia lagi power benda tu, uh, nama dia Sam lah, Samsul Amin. So, Sam pun um, banyak membantu saya dari segi kualiti lah. So, sekarang saya boleh kejar kuantiti dengan kualiti. So, awal-awal memang mindset kau just just nak keluarkan buku awal-awal. Ha ah, macam uh, okay dah ada cari penterjemah, penterjemah siap, editor, editor dah siap Kita buat layout, layout tu macam susunan uh, reka letak kan uh, uh, Reka letak and then dah letak semua cantik-cantik, dah print okay siap kita pergi jual Tapi masa tu tak pasti lagi masa proofreader semua tu kan belum belajar lagi Tapi kemudian dah belajar terlalu lambat lah sebab Tapi masa tu saya tak terfikir tau Tu bayangkan masa tu contoh apabila saya sedar kan let's say macam uh, March, February dah berapa bulan tu, 4-5 bulan kan. Boleh kata dalam market circulation, sudah ada beribu-ribu buku bibliopress. So, contoh Sunja sahaja kan, ada 2,000. Masa tu lah, 2,000-3,000 on the way. Kami mula jadi lebih terkenal, sebenarnya lebih terkenal dengan buku Sang Penguasa. Zame, Aiman, Mahathir. Dr. Mahathir, so, ah, so cuba bayangkan kan, memang power lah. Sebenarnya saya sendiri pun rasa sampai sekarang Mahathir sign kata pengantar tu memang power lah. Achievement unlock lah tu. Uh, yelah walaupun secara peribadi saya bukan peminat Dr. Mahathir Tapi nampak macam wow lah mm, yeah. Sebenarnya Kino merupakan penjual tertinggi kami tau Dekat Kino Orang suka beli sambunguasa dekat Kino Sebab mungkin ada nama Aiman, Zamir dengan Mahathir sekali kan So itulah boleh kata kami mendapat pertumbuhan yang sangat kuat Daripada buku sambunguasa Tapi awal-awal pun dah kuat sebenarnya uh, Sunze tu membantu kami lah sebenarnya untuk stabilize company tu. Sebab buku kedua, buku ketiga tak laju sangat tak. Dia macam jual tapi tak laju lah kan. Tak, the viral, viral tu tak mula lagi. Ah ha, betul. Hmm. Jadi untuk uh, kau cakap pasal sama dengan Mahathir tu kan, how, macam mana kau boleh dapat pujuk? Bukan pujuk, uh, what's the story behind it? Ah ha. Boleh, boleh. Okay hmm. sebenarnya uh, macam Zami ni sebenarnya hmm. Zami uh, dia approach saya. Uh, ah, kiri okay. dia, saya ada satu karya ni and then saya dulu buat dengan dubuk. Saya masa dia cakap tu karya tu saya dah tahu dah sebab saya kan dalam uh, dunia buku kan saya tahu lah buat buku mana and then masa tu saya terfikir sekejap lah tapi lepas tu few second je lah lepas tu aku tak lah tak apalah mungkin uh, buku buku Petra selalu banyak kot ataupun eh sebenarnya bro apa yang kita selalu saya ajar satu benda lah macam Faiz kan hmm. suka ke tak suka selalu ungkitkan atau selalu ceritakan apa yang saudara suka buat suka buat tau sebab saya dapat beberapa penterjemah atau penulis yang menerbitkan dengan saya sebab contohlah tapi lebih kepada terjemahan dia kata uh, Bibliopress ni sangat fokus pada penterjemahan VC tu kuat walaupun dia boleh print dengan syarikat lain yeah. tapi VC tu mereka suka macam macam uh, ni saya tak pasti kenapa Patriots tak tak terbitkan karya karya beta, karya Zamin tapi mungkin sebab bab terjemahan kan so mungkin bukan segmen dia dia fikir macam tu uh, so Zamin Zamin cuba kami lah uh, and then saya pun kami tu maksud dia syarikat lah tapi saya lah so dia mesej saya, saya pun kata okey bro kita dia bagi saya, boleh saya bagitahu dia okey uh, karya tu boleh tak you improvise sikit tapi saya suka idea dia dan dia pun uh, ingin uh, minta bantuan Zamek, uh, Aiman so dia minta uh, bantuan Aiman and yang Mahadi dia tu sendiri saya approach oh wow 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 okey uh, orang kata saya saya bayar lah pakai kabel sebenarnya tak ada apa-apa kabel tak ada apa-apa bayar saya message message Facebook PA dia. Oh Mahadi dia saya baru tahu Mahadi ada tiga PA tau. And then PA yang saya approach lelaki tu nama dia Adam lah. Uh, so yang Adam ni atas dia ada lagi dua orang wanita. And then uh, ada satu right hand macam basically basically sometimes kalau Mahadi sakit tu apa-apa yang Mahathir suruh tu, perempuan ni, saya dah lupa nama dia, Rosima, Puan Rosima ni, dia yang uruskan. So memang boleh kata PA PA yang paling tertinggi lah. Dia ada tiga PA tau. Cuba bayangkan Mahathir begitu kuat sampai ada tiga PA. So apa-apa kena go through PA uh, wanita ni lah, PA Puan Rosima. Saya tak lupa, Rosima nama dia. Kena lalu Puan ni. So walaupun, so Adam dia kata memang banyak perubahan lah. Mula-mula uh, saya dah bagi email apa yang uh, Dr. Mahathir kena tulis pasal buku ni Bukan saya ajar dia tapi saya bagi idea lah kan And then mereka kata ini kena berubah, ini kena berubah So memang agak, agak inilah, agak bagus jugalah Apa perasaan kau masa kau hantar tu? Maksudnya hantar, okay this Kau mesti macam tulis email tu basic idea apa yang perlu ada kan right? Macam itulah aku imagine Ah uh, betul, masa tu Masa tu saya saya perasan satu dua benda lah. Saya percaya bahawa kita boleh kita boleh buat apa saja yang kita fikirkan sebenarnya. Dia susah tapi possible. Contoh, uh, kita nak jumpa Ustaz Abilio. Sebenarnya benda tu possible. Cuma kita kena tahu macam mana kita dapatkan benda tu lah. Uh, so macam Dr. Mahathir ni saya pun uh, message Facebook PA dia and then agak okey reply email and dah selepas selepas semua dah selesai dah siap buku kami hantar buku kepada mereka dia bagi gambar Mahathir memegang buku tapi saya rasa pada hari tu dia tidak sihat kot dia gambar dia kurang dia kurang ketawalah sebab PKP sebenarnya buku macam tu kita kena pergi dan bagi kan ya ya tapi tapi masa PKP dan dan Mahathir ni dia macam Two elderly so susah sikit lah. Oh okay. Ha. Jadi so dengan Tuan Mazli Malik pun kau buat benda yang sama lah. Try your luck and DM PAD macam tu lah. Uh, Mazli Malik tu sebab saya tahu memang itu buku kegemaran Dr. Mazli tu. Memang saya tahu. Hmm okay okay okay. Memang saya tahu and then saya approach Dr. Mazli. Tapi Uh, Dr. Mazli tu uh, dia sangat bersemangat satu okay, saya bagi malam kan saya bagi petang lah. The next morning, the next morning, literally morning, saya bangun, pukul 9, dia hantar message. Oh, wow. Uh, PA, PA dia, PA dia. 9 pagi dah, saya bangun pukul 9 pagi. First message saya nampak, PA dia hantar. Ini, ini dia kata penghantar dalam dokumen lah, Microsoft Word. So, masa tu memang rasa macam, wah, semangat sungguh ni. Ha. Apabila kita dapat benda-benda macam ni, cuba bayangkan saudara uh, Nifais ni ni, you rasa macam okey lah kita boleh pergi lagi jauh ha. Mahathir dia motivasikan saya Mazli pun motivasikan saya and then mungkin tahun ni kalau sempat kita akan terbitkan satu karya Dr. Mazli oh dia karya dia original dia ke ke translation juga eh tak tak original, original dia sebenarnya translation ni perlu masa And then Dr. Mazri ni dia ada banyak novel sebenarnya. Dia ada banyak manuscript. Sometimes dulu-dulu kan dia free kan sebagai pengajar. Dia pelajar dan juga pengajar. So dia ada banyak masa dia menulis lah. Sekarang dah jadi YB sangat susah nak dapat masa. Ya, yeah, tak, tak. Tapi okey dah juga. Tapi ah uh, jangan jangan terasa lah awal-awal memang <laughs> memang aku aku bila baca benda tu aku memang fikir ni business move saja. <laughs> Sorry ya yeah, awal-awal memang aku fikir itulah. Eh yeah, tak tak. Itu normal. Tapi awal-awal tu banyak kesilapan lah dari tapi nanti saya akan um, bagi uh, lebih detail di belakang nantilah. Hmm, okay, yeah, yeah. So proses kau nak terjemahkan karya, karya ni kan Macam kau pun dah cakap kan tadi Karya daripada India lagi murah Jadi maksudnya apa? Macam satu satu karya ni ikut negeri negara ke macam mana? okay. dia ada beberapa Contoh kan okay. Kalau kalau penulis tu dah lama meninggal Kita panggil dia public domain Public domain tu kita tak, kita tak perlu bayar sesiapalah Oh, okey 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 Ah uh, karya karya India ni sebenarnya bukan dia murah. Kos pembuatan mereka murah, kos penjualan pun murah. So, apabila kita beli hak cipta, kos ni pun murah. Ah, uh, benda ni tak sama di US dan UK kan. US, UK, harga mereka dah tinggi. So, kos pun kita ambil, kita nak buka, cetak buku mereka dalam seribu pieces, mestilah mahal kan untuk mereka. Tapi mereka memberi kebenaran untuk kami jual dalam harga RM lah tengok market tapi kena bagi sedikit share untuk mereka tak banyak lah. So itu antara cara macam ini buku Indonesia India ni mereka agak open sebenarnya untuk kami menerbitkan karya-karya India ni. Oh okay. So so far Paulo Coelho tu mahal lah. Saya sejujurnya dan bagi tahu Paulo Coelho tu mahal. So agent tu kami menghubungi dan memang uh, penterjemah buku tu uh, Asri Hasan ingat lagi kan tadi tadi bagi tahu Asri Hasan tu advisor kan. Ah uh, sedikit memudahkan advisor and then uh, dia pun kata okey saya uh, agent agent Paulo Coelho ni dia memberi kebenaran untuk menerbitkan semula karya-karya sebab buku tu pernah diterbitkan dululah 2008 2008, and then saya pun kata boleh je kan kan kami penterjemahan kami buat penterjemahan semula kan so biarlah kami print ni and then Abang Asri pun kata okey-okey ah uh, boleh print uh, bawa bibliopress lah so alkimia dengan pahlawan cahaya datang dari situ tapi ni mahal lah kena, nak bayar kos kepada Coelho ni mahal ah uh, and then other books kebanyakannya public domain macam The Print semua tu public domain lah Public domain tu apa masuk public domain tu? Okay, public domain tu penulis penulis dia dah lebih 60 tahun meninggal. Dah lebih 60 tahun macam Sun Tzu tu 2000 lebih. Pakai Valley dah 500 lebih tahun kan. So ini semua public domain. Tapi banyak lagi sebenarnya dekat dunia ni banyak lagi karya public domain. Yang famous, yang ada yang belum famous pun ada. ada yang karya domain yang bagus tapi belum famous pun ada. So public domain ni kiranya kau boleh just just pergi kat website dia ke ke macam mana? Public domain tu kena sendiri kena cari sebab tu sebab tu penerbitan ni dia satu kaedah kita menyajikan karya. Ah ha, kita kena choose, kita kena tahu buku ni sell ke tak. Kalau buku tak sell, you tanggung risiko atau kerugian yang besar sangat tau. Betul, betul, betul. Ah, ha, beribu-ribu bukan beratus-atus sebab dulu sebagai penjual buku saya deal angka-angka dalam ratusan lah. Tapi dah jadi penerbit tu ribu-ribu kos dia. <laughs> so memang bahaya, memang bahaya sangat. Bukan saya cakap dalam nada yang sombong atau something like that tapi memang takut lah bro. Saya sendiri pun ada kali takut. Kalau buku ni kita dah print, kalau tak jual macam mana? Ah, ha, macam tu. Ya yeah, ya yeah, betul, betul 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 Logik jadi macam kau proses uh, kau belajar macam mana nak menterjemah? Ah uh, sebenarnya saya bukan penterjemah tapi saya sedang belajar jugalah teknik-teknik and then bahasa Melayu saya pun saya sedang membaca buku dengan lebih bahawa membaca bahasa buku bahasa Melayu. Ah okay, okay. jadi kalau kalau aku nak aku nak cuba faham kau sekarang ni macam orang tengah lah right? kan? Ah dia penerbit ni penerbit ni memang orang orang tengah orang tengah daripada pembaca dengan penterjemah. Penterjemah dia, kita kena carilah. Sometimes kita yang cari. And then, um, kita dah cari and then kita bagi dia masa. And then dah siap, kita cari editor. Editor dah siap, kita layout. And then proofreader lah. Ataupun sometimes editor, proofreader baru layout. Oh, okay, okay. Uh, so ini proses dia menarik lah juga jadi itu proses dia agak tak semudah lah juga sebenarnya <laughs> Uh, tak, tak semudah Saya <laughs> uh, kena tunggu agak sabar lagi Sometimes ada orang kita bagi dia 3 bulan Dia akan tarik sampai 5 bulan So memang kena tahu untuk bersabarlah mm -hmm. Jadi inilah uh, Sebenarnya aku takut juga nak masuk ke topik ni okay. Sebab macam mana uh, Cabaran yang kau pernah hadapilah Sebab uh, macam mana aku nak cerita Awal-awal aku memang nak ajak Bib Bibliopress ni Tapi sebab masa tu kau tengah kena macam bukan bukan nak kata attack kena tegur pasal kau punya editing kan betul betul ha jadi jadi masa tu macam aku tengok ah uh, it's, it's not the right time lah Jadi aku biar skill Tapi aku bayangkan sekarang ni semua water under the bridge lah Sebab yang tegur pun member-member member kau kan uh, Sebenarnya tak tak sangat pun <laughs> <laughs> Allah apa Okay tolong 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 jangan Tiba-tiba naik pula isu dia okay Tapi yang tu lah macam mana Isu tu macam mana uh, kau, kau Apa yang kau rasa lah lepas isu tu ha, okay. Uh, sebenarnya tak salah mereka mengkritik So memang kena kita kena wajar dikritik lah Cuma wei dunia viral ni mereka tak dengar dari sisi A dulu dengar dari CCB terus hukum tapi saya tak kata saya betul tau agak okay, okay. agak ah so memang kita salah eh saya salah dan selepas tu memang kami dah buat terbaik mungkin sebenarnya buku Heidi kan buku Heidi tu perfect tau saya print uh, dia salah dari teknikal sikit ter terprint file yang kedua Okay kan ada last last tu perfect pengembala contohlah pengembala tu double G tu last file. Kami dah betulkan benda tu tapi saya terprint file yang kedua sebelum so, kita tambah G. ah so dia jadi buku lah. Dia, file tu penting lah pengurusan file. So semua benda-benda yang berlaku macam ni kan. Tapi tengok eh benda benda negatif dah berlaku tapi kita ambil benda positif daripada tu. Nasib baik print uh, salah G je. ID tu. Cuba bayangkan kalau file, let's say ada lima file, kita print file ketiga. Oh my god. So itulah kena kena sangat um, berhati-hati dari segi pengurusan file and then sekarang dari pengurusan typo dan sebagainya pun kena berhati-hati tapi di situ saya tak takut sangat lah sekarang sebab ada SAM kan. Ah uh, kita kena cari apa-apa partnership ke uh, staff ke atau staff dari perancangan uh, penerbitan kan. Dia macam perancangan strategik lah Kita boleh kata perancangan strategik Kita kena cari orang yang perlengkap Macam kita tak, tak pandai benda tu Kita cari orang benda tu Tak pandai menguruskan wang uh, Benda ni apply di seluruh dunia sebenarnya Biasanya yang famous perkahwinan lah Kalau macam saya dengan Faiz ni tak pandai menguruskan wang. Cari seorang isteri yang pandai menguruskan wang. Sama dengan syarikat juga. Ya. Yeah. Uh, so sebab tu kita kena... Kalau boleh salah satu orang tu pandai cari idea, kreatif. Satu lagi orang tu pandai menguruskan wang, uh, disiplin, tak boros. Uh, dia akan compliment each other lah. Okay so cabaran yeah. yang tu cabaran dari typo dan sebagainya and then uh, ada sedikit uh, geseran pada nama baik syarikat tapi saya rasa dah okay dah stable balik tapi benda tu lah kalau kena dicala sekali tu kena naik balik nama baik tu ambil masa ah, uh, so tapi tak apalah kita ambil sedikit masa and all that so aku aku imagine kau hasil daripada apa cabaran lepas tu kau dah dapat new perspektif kan right? betul banyak sangat perspektif ah uh, and then ada penterjemah ah uh, penterjemah yang depan tu elok belakang tu tapi buku ni beberapa manuskrip yang belum diterbitkan lagi lah sebab editor nampak kan depan tu elok sangat belakang hancur sebab mereka rushing. Okay, antara cabaran yang lain, saya nampak sebab kita baru ada editor yang tak ni buku yang dah keluarlah tapi buku first tu silap kami dah buat pembetulan tapi buku tu tak apalah saya tak nak cerita pasal buku tu so editor yang pertama tu sangat bagus tapi dia bagi ke bagi kepada orang lain mula-mula saya ingat dia yang buat lepas tu saya tak tanya dia lah saya tak approach dia sebab kualiti memang teruk sangat. Saya pun terfikir betul ke dia buat. Kemudian satu hari lagi saya tanya dia. Saya ada buku. Saya, saya tanya dia secara ikhlas tau, bukan nak test dia ke apa tapi saya terfikir saya dapat jawapan saya. Saudara A ah ha, macam ni. A, A, saya nak kamu edit buku saya yang seterusnya sebab uh, bidang yang tahu kan so pada dalam bidang tu kan. So dia saya terus terang bagi tahu tapi tak boleh bagi orang lain. Dia kata saya buat kalau saya ada masa uh, macam tu. So that means yang first tu dia bagi orang lah. Uh, ini bukan ini bukan kita mengkritik orang. Ah, uh, dia cuma macam mana dunia penerbitan ada berlaku dah outsource. And then okay editing first time kita jumpa benda tu. And then satu lagi buku. Uh, layout tu awal-awal lah. Layout tu dia punya orang yang buat layout. Kami bagi layout tu kepada orang A. Eh okay, orang A tu charge harga yang okey lah. Tinggi juga. Dia macam medium lah. Dia bagus kan. Dia bagi kepada anak murid dia. Yang sedang belajar. Buat layak. Oh masa tu. Masa tu marah tau. Marah. Tapi nasib baik buku masih boleh dibaca. Tapi benda yang negatif menjadi positif. Uh, itu saya berterima kasih lah. Okay lah, tak apalah. Saya terus terang bagi tahu nama buku yang layout tu kan. Layout tu sunza pertama tapi kebanyakan orang yang memiliki sorry, kebanyakan buku sunza tu yang dimiliki warna hitam. Dia warna orange tau. Warna orange tu ada typo sikit. Ada typo tapi layout dia besar. Tapi banyak orang puji buku orange tu sebab perkataan besar. Mereka kata suka baca perkataan huruf besar. That time, uh, that time I was like, oh okay. Benda buat benda buat silap pun orang suka ya. Ah uh, macam tu. So itu antara cabar awal-awal lah. Sekarang mungkin cabaran dari segi kewangan kena pandai urus. Syarikat dah besar sikit, syarikat uh, kewangan kena pandai urus dan tapi tak nampak lagi keuntungan lah. So kau nampak tu orang kata oh, buat penerbitan sebab risk tak adalah. Sebab buku tu kami dah print 10 buku. Kami tengah terjemahkan 10 buku lagi dan duit duit tu boleh kata hampir boleh kata 5-6 orang dah dibayar dah. Ada yang kata tak, apa, tak perlu dulu. Dah siap baru bayar ah ha, macam tu. Lima orang dah, saya rasa dah bayar sikit-sikit lah. Yelah dengan keadaan sekarang ni. Hmm. Eh tapi sebenarnya keadaan sekarang yang kita kena bayar mereka bro. Sebab mereka tak ada duit tau basically. <laughs> oh betul-betul. Ya <laughs> betul-betul. Ni macam mana? Dia cabaran akan datang ni. Kemungkinan ni aku punya assumption lah. Dia agak, dia macam mana? Kalau kau jadi, ni pandangan aku okay. Aku tak tahu the need and gritty. Okay pandang aku lah kalau macam penerbit buku non fiction ni kan dia cabaran ke depan ni akan lagi susah. maksud aku contoh macam penerbit Gerak Budaya dah ada 2 3 buku kena ban dah. Patriot kalau dia silap tweet ah ha, silap habis satu Patriot kena tercelah. Jadi kau rasa Biblio, Biblio file ni akan kalau aku rasa macam tak mustahil untuk Biblio File ni pun kena. Benda perkara macam tu akan datang. Sebenarnya okey Patriot ni uh, boleh kata awal-awal tu menarik haters lah tapi haters dia pun tak tapi sebenarnya orang buku yang memisahkan uh, industri buku lah saya rasa, I mean bukan semua orang lah so, uh, so ada orang uh, macam tak suka patriot macam saya, dia pun sometimes macam karma untuk saya juga dulu saya selalu melantang kritik sebuah penerbitan dia mungkin dia macam mana kata eh? macam gerak budaya tu ada orang kritik dia tapi tak banyak sangat lah And then uh, isu sebenarnya grab budaya ramai orang serang apabila isu jantan negara. Dan kalau boleh kan jang, jangan jangan uh, jangan masuk red uh, red zone atau bukan red zone red tape uh, government lah macam grab budaya dah masuk red tape kan. So susah sikit lah Some books Susah sikit Nak untuk diterbitkan uh, Tapi dulu problem Tapi sekarang saya rasa Mereka boleh print Mana-mana buku lah Jadi uh, kau takut tak Katakan kalau macam kau Dah ada satu tim right Mesti mana pun Tak pun seorang Penterjemah yang kau Jumpa ni Tiba-tiba ter, -tiba Tersilap Tweet ke apa ke Tiba-tiba bibliofile yang terkena Sebab kau tak, tak risau ke benda tu? sebenarnya saya mengambil um, keputusan untuk sokong mereka tapi tengok tengok tajuk jugalah tengok tweet mereka tapi as I know tak adalah macam uh, ekstremis dalam penterjemah Biblio Press ni so far lah. Tapi semua orang akan buat silap. Mungkin saya mana tahu saya sendiri yang buat tweet yang berpasalah ke. So we will never know. Uh, so we will never know. Tambah lagi tahu sekarang. Uh, tapi memang Twitter, tapi Twitter ni memang buat kita buat benda tweet-tweet yang macam nak gempa-gempa kan. Saya nampak dia ada tendensi untuk Twitter tu saya nampak tendensi tu. Orang nak retweet kan, orang nak retweet banyak-banyak uh, buat benda yang sangat controversial. Oh no, just just for the sake of it lah macam tu Ah, huh? uh, so lepas tu dah check up, minta maaf pun ada kali tak guna kalau polis ke kena saman kan. Ah, uh, so itulah. Overall I think penterjemah kami tiada masalah. Ah, uh, sebenarnya semua okey lah. And then semua orang pun tahu dia punya tanggungjawab satu and then risiko sebenarnya risiko tu orang dah tahu dah. Oh, okay Ha, nah. oh, okey okey Betul so, lah. Tapi soalan bagus yang membuat saya berfikir. <laughs> Memang. Tak sebab untuk untuk macam macam mana masa aku tulis ni pun aku fikir macam untuk tidak menidakkan benda tu akan berlaku mustahil juga kemungkinan kejadian tu lah dia boleh kata kami pernah terfikir contoh lah contoh masalah yang saya boleh bawa kepada syarikat buku-buku manifesto komunis tu saya teringin terjemah semula dulu dua buku ada buat lah tapi dua buku tu buat tapi buku tu dah di diharamkan kan so mungkin tak perlu syarikat pun kecil lagi lagi oh. pun buku tu kebanyakan orang yang ingin baca dah ada buku tu kalau dia nak baca lagi baca buku English lah macam tu lah mungkin satu hari nanti government lebih terbuka dan bolehlah kita boleh buat buku tu. Okay. Jadi uh, the last thing yang aku readykan untuk kau. Um, kelayakan yang perlu ada untuk menterjemah. Untuk penterjemah. I mean like tolak tolak ada sertifikat apa semua tu lah. Okay sebenarnya uh, penterjemah ada-ada saja yang penterjemah yang sudah menterjemah beberapa karya. Mereka, mereka approach kita dengan karya terjemahan mereka ada yang membuat sebab minat contoh kami dapat satu buku Klaus Witt uh, kalau orang-orang perang orang yang suka perang tu dia tahulah Klaus Witt tu siapa dia macam Machiavelli jugalah tapi saya rasa dari French, France so memang tokoh perang dia macam Sun Tzu, geng-geng uh, geopolitik, -geng politik, ah uh, macam geng Wang Faizal, Aiman semua kenal lah Klaus Witt tu siapa ada satu abang ni dia approach saya boleh tak uh, saya terjemahkan buku ni kamu print duit itu cerita lain lah basically dia nak buku ni dibaca Oh, okay, okay. So, of course, kita bayar lah duit. Tak adalah free-free kan. <laughs> satu lagi, buat niaga kan. Kalau boleh, um, jangan, kalau kawan pun, jangan ambil free tau. Kalau boleh, bayarlah semampu boleh tu. At least, kalau dia nak betul-betul, kata free kan sebab nanti in future, jangan jadi perkara diungkitkan. So itulah benda yang baik kita kena follow lah. Okay. So lepas tu penterjemahan ni uh, sebenarnya kami cari. Kami cari orang tu uh, sesuai kertas satu. And then ada je orang yang bagus. Sebenarnya kita tengok dari percakapan, penulisan, ilmu. BA dia contoh BA psikologi lepas tu dia selalu suka share pasal Sigmund Freud contoh Sigmund Freud psikologis kan so orang macam ni lah kita kena suruh dia terjemah sebab bukan sebab tapi bahasa Melayu dia kena power lah ok sebab dia ada minat pada Sigmund Freud ilmu tu dah ada dah and then of course dia ada kesukaran sedikit untuk menterjemah dan itu aspek lain lah tapi dia boleh kalau kata-kata kalau kata suka-sukaran tu dia boleh cari macam mana Maksud yang tak faham. Sebenarnya penterjemah ni dia kena buat research juga tau ada benda yang tak faham. Buku-buku falsafah, buku-buku psikologi ni kena buat research. Ah uh, penterjemah tu kena pandai buat research, kena uh, sudah kuat dalam bahasa Melayu. Kuat maksudnya sudah mahir. And then mereka juga kena ada kalau boleh penulisan atau penulis yang mereka gemar lah contoh mereka suka bidang psikologi senanglah nak nak kita suruh buat menterjemah buku psikologi kami sebenarnya sedang cari buku-buku sejarah pen penterjemah buku sejarah psikologi dan sebagainya sebenarnya negara kita kekurangan penterjemah psikologi dan penterjemah falsafah Pente pen okey orang yang kuat falsafah ni banyak tau tapi penterjemah tu kurang so, betul lah betul macam mana nak cerita kalau kalau macam satu silap Ha, ha. Uh, kiranya penterjemah ni kan dia macam seorang penulis mencari penerbit lah juga dia kena send dia punya dia kena send dia punya logline apa semua ah ha, resume logline tak sangat lah kami bagi deadline okay deadline tu Jun kan tapi kalau boleh siap by Julai atau Jun kalau boleh Julai second week ke tapi jangan kalau boleh of course Jun lah kan tapi ada orang macam 2 2 3 bulan pun ambil tapi tapi okay lah sebab buku pun tak ada macam sekarang tak boleh print kan so tak apalah kalau buku-buku yang urgent a uh, sepatutnya bagi tahu penerbit -pen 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 lah sebab kami penerbit ni kena tahu pandai time zone ataupun ruang masa okey contoh kan okey next month apa bulan 8 bulan 8 apa bro yang paling famous hari kebangsaan so kita kena cari buku yang sesuai untuk hari kebangsaan ah uh, macam tu Ah, so kena tahu tahu the timing lah juga nak keluarkan buku tu. Hmm. Ah, betul, betul. Hmm, jadi uh, kalau kau maksudnya kau kau pun ada kau punya kefahaman sendiri kan? Hmm, betul. Okay. Jadi kalau tiba-tiba satu penterjemah tu datang, Okay aku nak try translate buku ni. Tapi kau tengok buku tu, alamak buku ni tak mana tak sehaluan dengan kau. Adakah kau akan try untuk menolak ke mengubah macam mana? Ha. Dia ada dua cara. Okay, okay. Dua cara yang first kali saya tengok buku tu boleh laku ke tak? Ah ha, macam tu. Sikit lah, at least sikit lah. Uh, jadi pusing mana pun ada business mindset tu juga. Ah uh, dapat ah uh, dia macam dapat modal ke tak? Okey, kalau dapat modal balik dah happy lah for me lah. Sebab apa yang saya dapat daripada situ, ah uh, saya dapat kepercayaan penterjemah yang baru kan. Kedua, saya dapat ni apa? karya baru. Sebenarnya saya berhasrat untuk menerbitkan seribu titles kalau boleh lah seribu. Tapi nampak macam tinggi kan. Tapi kalau hidup dalam 30-40 tahun mungkin boleh. Mungkin. So dapat karya tu kan. Dapat judul tu kan. Okay itu salah satu perspektif lah. Kedua tu kalau tak laku pun orang uh, ini macam little bit social sikit okay, orang dapat ilmu dia mungkin ada orang yang setia dengan kita kita bawa buku apa pun macam Patriot JT Zatabia dengan Iman dia bawa buku apa pun ada orang yang sudah waiting untuk beli buku dia kan hmm, kan? Ah, uh, so something like that lah bro so se setiap penerbit dia me memang mereka sudah ada orang dah ada macam fanbase sendiri lah yes jadi bi- bibliophile ni kau anggapkan dah dah ada, dah mula ada lah. Dah mula macam mana bro? Dah mula ada fanbase lah. Kiranya orang orang beli buku kau tu bukan sebab nama penulis tapi lebih kepada nama penerbit. Ah, uh, belum lagi uh, sebab saya boleh katakan kami masih membina. Sebab membina ni mengambil masa tau saudara. Ya. Yeah. Jadi kau tak takut ke? Bukan tak takut macam mana. Kau lebih ke falsafah dan psikologi sains sainsologi. Dan area tu, macam mana area tu banyak ada orang intellectual lah semuanya. Ah, uh, mean pembaca yang kurang lah. Bukan pembaca yang kurang, pembaca yang yang lebih yang bukan macam aku, bukan just casual reader. Yang baca satu buku tak ingat, esoknya tak ingat dah pun dia aku baca. <laughs> aku anggapkan pembaca Pembaca buku Fasafah -fasa, semua ni semua yang akan baca dan akan teliti betul-betul. Kau tak takut dah benda tu. Faham, saya faham soalan tu tapi kalau tak ada takut lah like uh, kalau buat silap kita kena bagi tahu yang kita buat silap. Okey, soalan jawapan dia sebenarnya kalau dah tahu buku tu uh, falsafah kan so kita kena lah cari uh, penterjemah yang bagus. Ha. So dah tahu buku tu susah, kena lah cari penterjemah yang bagus supaya tak tak di, di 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 silap, di silap pandang masa pembaca. Ha. Betul, supaya tak jadi masalah pada itulah. Yelah juga. So apabila penterjemah yang bagus, contoh lah. Okay, kita bagi contoh. Contoh macam buku Azman Baharum yang tahu tercing tu kan. Terkini tu. So memang uh, saudara Azman tu pun power falsafah dia. Dan dia sedang terjemah buku, sebuah buku untuk kami. So dan dia bagi tahu buku tu mungkin mahal sikit sebab dia kena buat research dan saya pun faham benda tu. Saya pun kata okeylah bro tak apa you take your time. Saya faham buku ni susah. So itulah bro. Ya, kita kena jaga penulis tu and penterjemah, sorry penterjemah juga and then quality tu mereka akan menjaga. ah ha, something like that. Kalau tak nak bayar, kalau tak nak bayar penterjemah, lepas tu dah quality bagus, susah lah. Nah ha. ya, betul lah, mesti. Penterjemah pun kena cari makan juga. <laughs> ha, betul. <laughs> Jadi, kiranya kau uh, public public punya um, pandangan kau tak tak fikir sangat lah. Sebab bila bila satu buku keluar, kan akan ada seribu satu. Tak kan? Tausi, tausi macam mana? Uh, kritikan macam tu eh? Ha, maksudnya nanti oh, uh, sebenarnya pent penterjemah ni niatkan macam ni. Tapi bila buku tu keluar, tiba-tiba ada orang, eh ni macam ni. Ha. Eh, tapi tapi apa-apa yang mereka kritik tu dah mengubah bibliopress secara almost, saya tak kata full, tapi uh, boleh kata agak sempurna lah. I mean, mana ada orang sempurna mana ada orang mana ada syarikat sempurna kan tapi sejujurnya kita dah berubah sangat banyak ah oh, okey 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 ah uh, macam tautoching satu buku tu ada satu satu typo contohlah macam dan dia jadi san ke something Contoh uh. ah, so benda-benda yang positif. So apa-apa kita pun jadi takut. Saya bagi tahu editor, okay. satu lagi aspek yang saya belajar, kita kena jadi tegas lah, bro. Saya sebagai penambih saya, saya, bukanlah kita nak susah atau kita jadi kejam. At some time you have to be a little bit brave lah sebagai penambih. Uh, ah, so saya bagi tahu. Walaupun saya bukan orang macam tu tau. Saya bukan commanding punya person. Saya more to flexible. Tapi saya bagi tahu dekat pen editor atau proofreader tak boleh ada satu typo pun. Ah, <laughs> uh, so tak boleh ada satu typo pun. Mereka pun buat kerja tu dengan ikhlas uh, supaya dan mereka pun tahu kalau kalau buku tu ada silap, uh, orang akan cari editor tu. Walaupun yang kena maki penerbit, orang akan cari editor dan satu lagi kena faham tau. Uh, apa yang kamu buat tu itu ada, ada adalah hasil kerja kamu kan. So nanti macam mana company lain nak ambil Ah, ha, itu penting lah itu macam semua tu integrity dan credibility lah ya yeah, betul, betul, betul satu lagi buat buku ni orang kritik bukan takut pasal kritikan tu ke hinahan tu ke nanti takut orang rasa oh ok syarikat ni nak buat duit je Ah, ha, itu paling sakit hati lah oh ok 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 aku tak sangka kau yang paling sakit hati ok Uh, sebab naratif tu yang kita kena lawan. Okay, orang kritik sebab typo dan sebagainya kan. Tapi naratif yang paling kita kena jangan dapat adalah naratif yang membunuh kita punya nama syarikat tu lah. Typo tu sesuatu yang sebuah kesilapan yang berlaku tetapi kita kena memastikan tidak berlaku lagi lah. Oh, okay, kira-kira kau, kau kalau kan bila orang mendengar Biblo, Biblo file ni kau mengharapkan nampak, orang nampak sekumpulan yang sayang buku dan nak terjemah buku lah. Not in it for the money lah actually. Uh, sebenarnya saya terus terang macam ni macam kau simpulan pun boleh bagi kan. Sebab uh, adakah kita dekat penghujung dia? Uh, dah sejam dah boleh lah bagi kesimpulan. Okay. okay. Sebenarnya. Sebab kata duit tu tak adalah sangat sebab bibliophile okey. Saya tak kata kaya lah tapi okey sales dia. So bukan kata sebab duit. Sebenarnya saya fully masuk, saya kejar banyak sales dan kebanyakan keuntungan tu pun dah keluar. Maksud dia orang beli banyak buku kan. Buku-buku tu, duit-duit tu kita bagi kepada penterjemah yang seterus, seterus, seterus. Ah, So duit tu yang statik dalam akaun tu kurang sangat. Sometimes saya... Sampai sekarang... Saya bayar myself... Very low... Thousand macam tu... So bukan pasal duit... Gaji Sam lagi tinggi daripada <laughs> saya... Sebenarnya... Haa... <laughs> okay, okay, okay... So... It, itu... Itu... Itu Boleh kata kenyataan yang... Jujur lah pasal... Jadi macam fitnah lah. Fitnah kalau nak jadi kaya tu fitnah lah. Tapi sebenarnya masuk dalam industri terjemahan ni sebab tak ada orang buat. Okay. Sekarang IBD saja yang buat. Tengah buat. Maksudnya terjemahan tu terjemahan ke bahasa Melayu lah. Bukan terjemahan ke bahasa Korea atau bahasa lain macam. JT pun dah buat buku Inggeris. Orang-orang biasa. And then Patrick kita pun tengok lah industri kita buat apa kan. Satu lagi kan dalam industri ni jarang ada asdengki yang antara penerbit tu tak ada dengki atau cemburu lah. So, uh, dia sifat-sifat yang baik lah saya nampak dalam industri tu. Macam kita selalu, sebab semua orang satu benda yang best kan. Semua orang ada hal dia. Macam iman islamik, islamik motivation. Petriah buku-buku sejarah, tengoklah buku-buku sejarah. Ada kalau buku-buku non fiction. Ni apa nama ni? Jajatabia Tabia buku ah, hamka dengan sekarang masuk buku mental kan, buku sakit jiwa, uh, buku buku jiwa kan. So uh, semua orang ada segmen mereka. So the nice thing lah, cuma kalau ada isu uh, kita kena tunggu apa Berlaku, Mana-mana syarikat bukan syarikat saya. Kita tengok apa jadi macam baru-baru ni isu temen dan sebagai contoh lah. Saya bukan kaitkan dengan iman, tapi itulah apa-apa isu berlaku pun kita sabar tengok tengok apa benda yang berlaku and all that ha, baru kita hukum tapi memang benda-benda ni masuk sebab ingin terjemah lah memang suka sangat terjemahan ni ha, sebab saya rasa Malaysia sangat kurang benda ni betul lah bro ya yeah, betul, betul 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 lah tapi kalau isu pun pusing mana pun isu bukan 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 kita nak pun jadi benda isu kadang-kadang ha kadang-kadang kadang kadang kadang. <laughs> ok lah okay, jadi okay. Aku tamatkan lah kat sini. Boleh, boleh, boleh. Sure. Sebelum aku tamatkan episod ni, aku nak cakap terima kasih kepada Kira Dagen sebab sudi datang borak dalam podcast aku ni. Dan kalau korang nak beli buku-buku The Bibliophile, aku akan tinggalkan link dekat Shopee. Dan sekarang, eh, link Shopee dekat description. Jadi, check that out. Korang boleh komen penerbit mana lagi yang korang nak aku ajak Aku akan try luck aku. Jadi akhir kata kalau kau orang suka apa yang kau orang dengar subscribe dan like dan untuk bagi aku semangat. Follow aku kat Twitter, aku akan update future project kat situ. Uh, aku dan Kiri meminta maaf sekiranya kami terlanjur kata, itu bukan niat kami. Uh, jadi aku harap kau orang tak tersalah anggap bila dengar. Jadi cukup kat situ, benda wajib dalam YouTube sub like share. Uh, untuk Spotify follow dan share. Jadi terima kasih kau orang yang sudi dengar sampai sini terutama yang mendengar sampai episod sekarang aku sangat hargai jadi bye bye alright thank you bye bye